Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. So, kita nak sambung ke question 4 hingga 8 bagi chapter Carbonyl Compound. So, jom kita start. So, for question number 4, the question asks to show how to synthesize a propanol from propanol. Okay, so, propanol dia adalah 3 carbon with aldehyde group. So, 1, 1, 2, 3 carbon with C double bond OH. Then, yang ni semua ada H lah. From propanol, alcohol. Okay. So, from alcohol, CH3, CH2, CH2, OH. So, bertindak balas untuk dapatkan propanol. CH3, CH2, C double bond OH. Right. So, untuk alkohol jadi propanol, kalau dia adalah primary alkohol, kita boleh guna mild oxidizing agent. So, untuk mild oxidizing agent, dia punya reagent dia adalah PCC. Yang apa? PCC je kot. Sekejap. Okay. PCC in CH2Cl2. So, guna PCC dissolve in CH2Cl2. Okay, so ini daripada primary alcohol. Dia akan tukar jadi aldehyde. Okay. Okay, kalau dia secondary alcohol, dia akan tukar jadi ketone. Eh, boleh ke PCC jadi ketone lah? Rasa tak boleh. Ya, saya buka nota dulu. Lama tak buat carbon ikut. PCC. This is phenol. Okay. Eh, aldehyde. Ini kata. Sorry. Alcohol. Okay. Kalau guna PCC, primary jadi aldehyde. Okay, untuk jadikan dia keton, tak ada. Tak ada guna. Okay, so itu je lah. Okay, next one adalah daripada propanol nak dapatkan 3-hexene. Sorry, from 3-hexene nak jadikan dia propanol. 3-hexene bentuk dia macam 1, 2, 3, double bond, 1, 2, 3. Kita nak propanol, maksudnya kita nak potong dekat sini. 3 carbon je kita nak. So, boleh guna ozonolisis. Right? So, CH3, CH2, CH. Saya buat bonding. CH double bond, CH single bond. CH2CH3. So anak panah dia akan dapat. So kalau kita guna ozon, so number 1 adalah ozon, number 2 adalah zinc in H3O+. Saya ingat saya. Saya pun tak pun ingat sangat reagent dia ni. Ozonolisis, ha, betul. So, apa yang berlaku kat situ, dia kita akan pisahkan carbon-carbon double bond dan dia masukkan oksigen. So, dia akan jadi C. Dia akan jadi CH3, CH2. So, carbon ni ada H, carbon tu juga ada double bond O. Sini yang belakang ni adalah benda yang sama juga. So, dua je lah terus. Okay. Settle nombor 4. Nombor 5. Draw a structural formula for the products formed when propanol reacts with NaBH4, sodium borohydride in methanol. Okay. Normally, ini saya akan panggil sebagai NaBH. Okay. So, bila aldehyde ataupun keton, dia guna NaBH ataupun
lithium aluminium hydride. Okay. Aldehyde dia akan tukar menjadi keton. Astagfirullahalazim. Aldehyde tukar jadi alkohol, keton pun tukar jadi alkohol. Okay, cuma kalau Nabiha, partner dia metanol, lithium aluminium hydride, partner dia mesti hydrolysis. Dengan buat guna NaBH4 dengan hydrolysis ataupun lithium aluminium hydride dengan metanol. Jangan switchkan dia punya apa nama dia reagent. Okay. So kita buat equation dia, propanol CH3 CH2 C double bond OH. So kita mesti nak balaskan dengan Nabiha. So NaBH4 dissolvekan di dalam metanol. So hasil dia CH3 CH2 C single bond O. Kat sini ada H, ada satu bonding yang baru. So yang baru tu adalah H dengan H. So, nak guna hydrogen in the presence of platinum catalyst pun boleh, tak ada masalah. Okay. Saya getkan sikit sebab dia besar. Okay. Kalau guna lithium aluminium hydride pun hasil dia sama. Cuma dia kata kat sini followed by. So, this is number one, this is number two. So, saya guna okay, lithium aluminium hydride. So, saya guna propanol. CH3, CH2, C double bond OH. Tu dah nak panah. Yang pertama adalah lithium aluminium hydride. Yang kedua adalah hydrolysis. So H3O+. Okay, hasil dia. CH3, CH2, C single bond O, kat sini ada H, dah ada bond yang baru. So, yang baru tu akan masukkan H dengan H. Okay. So hasil dia sama, A dengan C hasil dia sama, cuma two different reagent. The first one kita guna sodium borohydride, NaBH4, so shortcutnya Nabiha. Yang kedua kita guna lithium aluminium hydride followed by hydrolysis. So ada 1, 2 kat situ. Right. Hasil samalah. Yang tengah-tengah dia kata propanol reacts with Grignard reagent. So C6H5 adalah benzene ring. MgBr. So this is our Grignard reagent react with propanol CH3 CH. Okay, propanol saya nak guna kali lain. Nak tunjukkan kat mana dia punya apa nama dia punya bonding tu kan. CH3 CH2 C double OH. Okay. So, bila kita nak balaskan dua ni, hasil dia kita akan dapat, saya ambil sebenarnya propanol CH3 CH2 C single bond H, atas ni ada O, bawah ni bond yang baru. Okay. Yang atas tu kita akan masukkan MgBr. Yang bawah ni kita akan masukkan benzene ring. Okay, so yang color merah ni datang daripada yang kita punya benzene ring with magnesium bromide lah. Grignard reagent. Okay. Lepas tu dia kata followed by hydrolysis. So bila kita buat hydrolysis, hydrolysis adalah H3O+. So apa yang berlaku adalah bila kita buat hydrolysis, MgBr ni kita akan gantikan dia dengan H.
So hasil dia, CH3, CH2, C atas ni terus dapat OH. Kat sini H, sini kita punya benzene ring. Okay, so itu kita punya soalan B. C dah jawab. Sikit. Soalan D, dia nak guna hot acidified KMnO4. Okay, saya skorkan sikit. Tak apalah, boleh buat kan. Hot acidified KMnO4. Okay, kalau hot acidified KMnO4, dia akan tukar aldehyde kepada carboxylic acid. Okay, kita tak ada aldehyde kan? Propanol, okay. Ini adalah strong oxidizing agent. So, dia akan convert aldehyde straight away pergi jadi carboxylic acid. Eh, COH pula. Carboxylic acid. Okay, so propanol CH3 CH2 C double bond OH. Kita guna hot acidified KMnO4. So KMnO4 H plus dengan hot akan jadi CH3 CH2 C double bond O OH. So dia tukar part yang belakang tu. Eh, hari ni dia berubah. Right, settle. Nombor 5. Sekarang nombor 6. Okay, so jom kita masuk ke soalan nombor 6. Okay. Untuk soalan nombor 6, dia minta give a chemical test to distinguish between benzaldehyde and benzyl alcohol. So, kita ada aldehyde, kita nak bezakan dengan alcohol. Right? So, saya lagi dulu structure aldehyde dengan alcohol ni. Okay, draw. Benzaldehyde is a benzene ring with C double bond O H. So this is benzaldehyde. Benzyl alcohol. Benzene ring CH2. Then dia ada OH. Okay, so saya label bawah ni. Benzaldehyde. Ini adalah benzyl alcohol. Okay. So, chemical test to distinguish. So, what are the berapa jenis chemical test yang boleh kita guna? So, what are the chemical test that we can use? So far, yang saya boleh terfikir ada dua. Satu adalah tolerance. Satu lagi adalah Brady. Di aldehyde keton. Nak guna Lucas. Mungkin Lucas tak boleh sebab ini adalah primary alcohol. Okay. Lucas test untuk primary alcohol that you akan dapat no observable change untuk jangka masa yang sangat lama. Okey. Chemical test kalau boleh kita nak on the spot dapat terus perbezaan dia. Kalau nak buat reaction, so jangan ambil reaction yang pada benzene ring sebab kedua-duanya ada benzene ring. So kita nak fokus kepada kita punya functional groups which is an aldehyde ataupun alcohol. Okay. Lucas tak boleh sebab this is a primary alcohol. So that's why kita tolak Lucas. So saya ambil tolerance reagent untuk dapatkan silver mirror sebab tolerance dia positif dengan aldehyde. So untuk tolerance kita perlu guna silver ammonium
positif dengan OH minus. Dah lupa cara dia tulisan dia. Okay, so ini kita tambahkan dengan so AG NH3 berapa entah, lupa lah dah eh. Saya buka nota. AG dalam kurungan NH32. G in bracket NH3 to positive dengan OH minus. Okay, so yang color merah ni, ini kita panggil sebagai tolerance reaction. So you should, you guys should be doing this experiment in experiment 6 to get a silver mirror if that compound containing aldehyde. Okay, dengan apa lah? Aldehyde saja kot. Eh, saya buat nota balik. Tolen, mana tolen? Okay, so tolerance dia boleh bezakan aldehyde dengan keton. So kesemua aldehyde akan dapat positive result, so you akan dapat silver mirror. Kalau keton, you takkan dapat apa-apa lah. No observable change. So, kalau nak bezakan aldehyde dengan keton, boleh guna yang ni, kita aldehyde dengan alkohol. So pun boleh guna. Sebab kita akan dapat positive result dengan aldehyde. So give a chemical test. So jawapan dia, saya tulis. React with AG NH3 to plus and OH minus. Okay. So ataupun mungkin juga you boleh kata so reacts with tolerance reagent. Ataupun using tolerance test boleh jugalah. Okay. So kalau ikutkannya, kita tak perlu pun buat dia punya chemical equation, but just in case awak wondering macam mana hasil dia. Okay. So daripada aldehyde itu C-OH, dia akan jadi C-OO-. Benzene ring C-O O-. Lepas tu kita akan dapat AG plus. Okay. Anak panah ke bawah bermaksud dia akan membuat precipitate. Okay. Precipitate. Panjang lapisan dia. Precipitate. Okay. So dia akan, kita akan form silver mirror. Dia bukannya precipitate mendatang kat bawah tu. Dia akan melekat pada dinding test tube. So yang ni, bila awak buat eksperimen 5 ni, awak akan nampak lah macam mana hasil dia. Okay. Untuk ini, dia akan jadi no reaction. So observation, no observable change. Right. So silver mirror ni AG lah. Yang ni AG punya. So itu yang pertama, nak bezakan antara aldehyde dengan keton. Then kita ada hexanal dengan hexanone. Aldehyde from keton. Ha, ni pun boleh guna silver mirror. Sebab dia nak bezakan aldehyde dengan keton. Space dulu, besarkan. Ini jawapan, kita guna reacts with tolerance reagent atau silver ammonium in basic condition. Okay, so untuk yang ini, bila kita guna tolerance, positive results dengan hexanal, so ini akan dapat positive result. Bermaksud kita akan dapat silver mirror
Untuk hexanon, kita akan dapat negative results. Right. So, hexanal. CH3, CH2, CH2, 3, 4, 5, 6. So, ini hexanal. Kemudian hexanon CH3, CH2, CH2, 4, 5, 6. This is 2 hexanon. Hexan, O, N, E. Right. So, anak panah. Kita guna AG NH3 2 positif OH minus. Eh, boleh kau buat OH kena kat bawah? Oh tak, dia datang sekaligus, bukannya 1, 2. So, saya padam ini, padam ni. Okay, dah terpandang sikit. Slash OH minus. So, eh, nak panah. This part also need to be cancel. AG NH3 2 positive and OH minus. Untuk hexanon keton dia akan jadi no observable change. Nanti dia no reaction lah. Observable change. Okay. Untuk aldehyde kita akan dapat kita punya silver mirror. So macam atas kita buat, dia akan dapat C double bond O, O minus. Panjangnya dia punya 6 carbon kan. So dia akan jadi CH3, CH2, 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 1, 2, 3, 4, 5. Ini yang ke-6 daripada HO, dia akan jadi C double bond O, O minus. Plus with AG. Ini akan dalam bentuk solid lah. Kita punya silver mirror. Right. Betul. Two pentanon from three pentanon. Allah, pentanon. Ketone dengan ketone apa nak buat lah. Ketone, ketone. Greedy tak boleh, dia ada positif. Balance pun tak boleh. Hidrofon boleh tak? Pentanon 5. CH3, CH2, CH2, 3, C double O, CH3. This is 2 pentanon. Yang kedua 3 pentanon. CH3, CH2, C double bond O, CH2, CH3. Penta N O N E. Okay, so should be reaction with iodoform. Boleh dapat sebab kita ada methyl carbinal. So dalam cerita alkohol kita kena ada H pada kita punya carbon with OH tu. Okay, untuk chapter carbonyl, even though dia mesti lagi menggunakan iodoform test, as long as pada C double bond O containing CH3, tetap iodoform test. Okay. So ada C double bond O CH3, you boleh dapat hasil. So dalam reaction ni pada kita punya C double bond O,
it contains CH3 group. So ini dia akan dapat hasil. So untuk iodoform test, so kita guna iodoform test. Kalau pada ketuk alkohol, kita sebut nama grup tu methyl carbinol ataupun methyl alkohol. Nama methyl alkohol jaranglah kita guna. Tapi namanya adalah wujud dalam methyl alkohol. Okay. Usually in schema, dia akan kata methyl carbinol. Carbinol lah, methyl carbinol lah. Okay. Untuk chapter carbonyl, kita panggil dia sebagai methyl carbonyl. So ini untuk detect methyl carbonyl. Beza ya, carbinol ada OH, carbonyl carbon with double bond O and YL. So dia akan detect any carbon with C double bond O and CH3 akan dapat positive result with iodoform test. Macam yang bawah ni dia ada CH3, CH2 pun sama pada kiri kanan dia. So dia akan dapat no reaction lah. Iodoform test dia akan guna iodine dengan OH minus. Okay, tengok balik. Right. So, iodine. Reaction dia kita tulis sebagai iodine I2 plus NaOH. Okay. Untuk tripentanon dia akan jadi no reaction ataupun no observable change. Okay, yang ni kita guna iodine in basic condition. Okay, hasil dia kita akan dapat CHI3. So kita akan cabut CH3 kat belakang tu. Itu akan jadi CHI3. Masa dia akan apa yang ni? CHI3. Okay, ini daripada part belakang ni. Okay. Kemudian so tinggal lagi 1, 2, 3, 4. 4 carbon ni akan jadi CH3, CH2, CH2, C double bond O, O minus. Sama je macam alkohol, cuma alkohol dia akan dia methyl carbinol, meaning carbon tu ada OH, carbon tu ada CH3 dan dia juga ada H. Kita nak buat double bond O pada hasil dia nanti. Tapi kalau untuk cerita carbonyl, kita nama dia methyl carbonyl sebab kita dah ada dah C double bond O. So kita cuma perlukan ada CH3 saja untuk kita buang, jadikan dia sebagai CHI3. So ini kita akan dapat yellow precipitate. Okay, so itu iodoform test. Buka balik dalam cerita alkohol, apa beza iodoform test untuk alkohol dengan iodoform test untuk karbonil? Hampir sama, cuma alkohol, kalau saya nak tulis kat sini, alkohol mesti C tu ada OH, C tu ada CH3, ini juga ada H. Ini R lah. Sebab nanti semua yang ni, part ini dia akan jadi C double bond O then O minus R. Yang belakang ni dia akan jadi plus CHI3. So hasil dia sama juga macam carbon ni, cuma dia perlu ada H sebab dia nak jadikan dia C double bond O. Untuk carbon ni dia dah ada dah C double bond O tu, that's why kita cuma perlu buang CH3 sahaja. Alright, so itu nombor 7. Nombor 6. Okay, nombor 7. Okay, untuk nombor 7, compound X has the molecular formula of C5H10O and then it does not react with Pehling solution but can be reduced to an alcohol with lithium aluminum hydride.
draw all the possible structural formula of X. So kita buat keluar dia punya key point dulu. Dia kata does not react with Fehling solution. Okay. Fehling's solution. Okay. So kalau dia adalah positive result. So itu adalah indikator untuk aliphatic aldehyde. Okay. However, the question said dia adalah negative result. So kalau dapat negative result, bermaksud sama ada aromatik aldehyde ataupun ketone. Okay. So yang ni kita tak boleh pilih lah. Dia kata dapat does not react. So ini bukan jawapannya. C5H10. Aromatic is not possible with C5. So not possible with carbon 5 sahaja. So bukan ini juga. Ini pun dah tolak. So jawapannya mestilah keton. So C5H10O mesti keton. Then dia kata can be reduced to alcohol with lithium aluminium hydride. So ini bermaksud compound X contain carbonyl group. Okay, so jom kita buat carbonyl group with C5H10O dengan 5 chain group untuk ketone sahaja. Boleh? So, kita tukar colour. Jadi hijau pula. C5, so CH3, CH2, CH2, 1, 2, 3, C, carbon O. C, 4, 5. So ini yang pertama. Yang kedua CH3, CH2, C-O, CH2, CH3. And then yang ketiga adalah CH3. C-H3-CH-C-O-CH3 1, 2, 3, 4, 5. Okay. So ada tiga structure sahaja untuk X. Conclusion X adalah ketone. Okay, so saya ulang balik. Dia kata does not react with Fehling. So ini je yang boleh dapat negative result dengan Fehling. Aromatic aldehyde ataupun ketone. But then aromatic mesti ada benzene ring which is C6. Dia bagi awak C5. That's why saya kata not possible with C5. Kemudian dia kata can be reduced to alcohol with lithium aluminium hydride. So, mesti ada C double bond O dalam kita punya structure. So, betul lah. Kita kena ada C double bond O. And these are the three structures for C5H10O. Right? With carbonyl group. Alright. So, itu sahaja untuk nombor 7. Okay, nombor 8 boleh sambung. Okay. Yang pertama, dia minta daripada propanon nak tukar jadi propin keton kepada alkin. Dia pun blank sekejap. Kita lekeh dulu propanon. CH3 C double, eh, bukan. C
C double bond O CH3. Dia nak convert kepada propin CH3 CH double bond CH2. Okay, untuk dapatkan alkin kita boleh daripada alkohol. So ini saya tukar jadikan dia alkohol dulu. CH3 C OH ini ada H CH3. Then saya boleh jadikan dia dehydration. Okay. So daripada karbonil nak tukar jadi alkohol, okay, kita boleh guna Nabiha. If you remember, Nabiha mesti guna metanol. Nabiha H4 in metanol CH3OH. Tak perlu ada lisis kan? Sekejap ha. Condensation of, sorry, reduction of common compound Nabiha CH3OH. Itu je. Alright, settle. Kemudian daripada dah dapat kita punya alkohol, nak tukar jadikan alkin, kita boleh guna concentrated H2SO4. Dan kita panaskan. Okay. So, dapat alkin. Settle A. B, cyclohexanon kepada cyclohexanediol. Cyclohexanon. Nak tukar jadi cyclohexanediol. Katakanlah kat sini saya punya OH. 1, 2. Pula sini. Nak ada 2 OH. Okay, yang ada 2 OH ni biasanya kita jumpa dalam cerita alkin. Yang ni. Macam ni. Sebab ini kalau nak dapatkan ni senang. Kita boleh guna coal KMnO4 minus OH. KMnO4 minus pula. Ini tak ada charge. Ha. Coal KMnO4 OH minus. Alkin akan dapat 2 OH lah. Ini bawah chapter Bayer. Ini nama dia adalah Bayer. B-A-E-Y-E-R. Bayer's test ataupun Bayer's reagent. Oh, dah dapat yang ni, bolehlah jadikan dia alkohol. So sini ada OH. OH nak tukar jadikan dia alkin, kita saya bawakan ni sikit baca ruang. So, saya boleh guna concentrated H2SO4 and then saya panaskan. Saya akan dapat alkin. So daripada karbonil nak jadi alkohol, okay. Tadi atas kita dah guna Nabiha, nak guna yang simple, hydrogen in the presence of platinum catalyst pun boleh, akan dapat ini juga. Right, so settle nombor B. Okay, yang ketiga ataupun yang soalan C, dia suruh kita tukar daripada pentanon kepada pentane. Tri pentanon kepada tri chloro pentane. Right, boleh, dia boleh bayangkan apa sini yang saya nak buat. Sebab dari sini jauh sikit sebab dia 5 karbon kan. So CH3 CH2 C double bond O CH2 CH3. So this is 3 pentanone. So saya tukar jadikan dia kepada alkohol. So kali ni saya nak guna lithium aluminium hydride followed by hydrolysis. Okay. Make sure awak bezakan antara NaBH4, CH3OH, H2, platinum,
satu lithium aluminium hydride, dua H3O plus. Okay. Ketiga-tiga ni akan dapat hasil yang sama, alkohol, alkohol, alkohol. Cuma beza dia adalah cara penulisan reagen. Nabiha dengan H2, koma dengan koma sahaja. Lithium aluminium hydride mesti satu. First reaction, lithium, second reaction, H3O plus, hydrolysis. Sebenarnya awak buat semua lithium aluminium hydride pun koma juga. Memang awak boleh pilih, saya nak hafal H2PT je lah, boleh, tak salah. Kalau soalan suruh propose, mini awak kena buat sintesis, dia boleh guna H2PT. But kalau soalan dia tu dah bagi, dia kata, compound X react with Nabiha in the presence of methanol. Dah awak lupa itu benda apa, tu lah masalahnya. So, sekali-sekala mahirkan guna, that's why saya suka guna campur-campur saya punya reagent. Untuk benda yang sama. Right, so hasil dia, dia akan jadi CH3, CH2, C single bond, menjadi single bond, CH2, CH3. So pada single bond ni saya dah gantikan yang ada O akan jadi OH, yang tak ada apa-apa akan jadi H lah, alkohol. Okay, next, dah dapat alkohol, kita nak gantikan OH ni dengan Cl, kita nak kloro. So saya boleh guna PCl3 ataupun PCl5 ataupun SOCl2. So you refer back to alcohol punya chapter and then you can see lah all those kind of reagent that you can use. So kat sini masih lagi ada H. Yang saya tukar hanyalah OH kepada Cl. Alright, itu sahaja. Hopefully ni kepala tak lindung. Okay, ni kepala tak lindung kat atas. Okay, settle untuk question number 8 dan kita sambung untuk question number 9 until 12 kot. Sampai habis tuan tutu ni untuk next video. Alright, Assalamualaikum.